1,000 pelajar akan diambil Ma'had Tahfiz Darul Rizwan setiap tahun dalam usaha melahirkan golongan hufaz berkelayakan profesional. Usaha pusat tahfiz milik Yayasan Al-Falah itu seiring hasrat kerajaan mewujudkan 125,000 hufaz profesional menjelang 2050. Dengan menyertai pusat tahfiz itu, pelajarnya diwajibkan menduduki sijil pelajaran Malaysia SPM. Projek perintis sudah dimulakan di sebuah Ma'had Tahfiz di Masjid Tanah Belaka dengan pelajar diletakkan dalam aliran sains sebagai persediaan menghadapi SPM. 7 Ma'had Tahfiz di Bagan Datuk pula diletakkan di bawah program anak angkat. Kerana kita mahu supaya hufaz mereka yang hafal Quran di Bagan Datuk walaupun daripada Ma'had Tahfiz yang kecil-kecil sekalipun akan menjadi ahli-ahli profesional. Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid berucap pada Majlis Mahabah Pelajar Tahfiz Daerah Bagan Datuk di Sungai Nipah Darat. Dalam hal itu, pengusaha pusat tahfiz turut diingatkan supaya mementingkan tahap keselamatan dan kebajikan pelajar sebelum membuka sesuatu ma'had bagi mengelak berlakunya kejadian tidak diingini.